Semalam 3 kali percubaan eh. Hush, tak lepas-lepas ini. Alhamdulillah lepas. Sekarang ni lomba motor pula. Tak tahu lepas tak ni lomba motor. Sebenarnya aku main sampai kat situ je. Jarang sampai kat sini. Bukan jarang eh. Memang tak pernah sampai ke sini eh. Kalau main solo. Tak dapat gelap. Motor kan? Yes, sebelum motor bat. Yang mana satu tu rosak. Hai motor. Atuk. Motor ni pula. Motor meletup. Tak apa tak apa tak apa. Echo Street. Aduh, aduh. Ni ada kotak ke? Ada kotak ke? Tak ingat dah. Myself right in the meaty part of the leg, and
bring their little snoop compiled to see what the fuss was all about. Bam! I put one right through his beady little iris. I probably should have let him fix my leg first. I'll be fine.